For the last three decades, Knowledge Center at Bursa has offered technology, resources, services, space, and a sense of community. Since 1985, 14,000 titles have been collected with care and attention to high financial literacy standards. In collaboration with a global community of institutions, we ensure access to the world's diverse intellectual and cultural economic heritage, as well as fast online services for connectivity to the financial world. Serving the Bursa Malaysia community and beyond. Knowledge Center at Bursa empowers you in your trading and investment analysis research. Financial information at my fingertips. Visit Knowledge Center at Bursa, Malaysia today for the collections, for the services, for the sense of community. Anda telah mengalami kerugian hmm. dalam pelaburan anda. Anda berpendapat bahawa pihak yang bertanggungjawab adalah pihak bank, broker, syarikat pengurusan dana, syarikat pengurusan amanah saham, pembekal atau pengedar PRS, ataupun ejen atau wakil mereka. Anda memerlukan bantuan untuk menyelesaikan masalah tersebut. Kemanakah anda akan pergi? Sidrax sedia untuk membantu anda. Terlebih dahulu, anda perlu mengemukakan aduan kepada syarikat yang menjual atau menawarkan amanah saham, saham, derivatif atau mana-mana produk atau perkhidmatan pasaran modal. Tetapi anda tidak berpuas hati dengan jawapan mereka. Anda mempunyai 180 hari dari tarikh jawapan muktamad bertulis mereka untuk datang kepada Citrack. Atau sekiranya tiada sebarang jawapan bertulis diberikan 90 hari selepas tarikh aduan anda, anda boleh datang terus ke Sidrek. Terlebih dahulu, Sidrek akan mengenal pasti kelayakan tuntutan anda. Sebagai contoh, adakah ianya dalam hak tuntutan Sidrek? Adakah tuntutan tersebut terhadap ahli Sidrek? Dan sebagainya. Setelah mengesahkan kelayakan tuntutan anda, kami akan memulakan proses penyelesaian pertikaian. Segala maklumat dalam proses ini adalah sulit kami akan menjemput anda dan ahli sidrek terlibat untuk duduk bersama dan memulakan perbincangan. Maklumat dan dokumen-dokumen akan diminta daripada kedua-dua pihak. Peguam tidak akan dibenarkan dalam proses ini untuk memastikan supaya perbincangan-perbincangan adalah bersifat tidak formal. Pengantara-pengantara kami adalah adil, saksama dan akan mendengar kedua-dua belah pihak dalam usaha untuk menyelesaikan pertikaian tersebut. Dua keberhasilan yang mungkin pada peringkat ini. Sama ada anda dan ahli Sidrek mencapai satu penyelesaian. Satu perjanjian akan ditandatangani dan proses pengantaraan berakhir atau kedua-dua belah pihak gagal mencapai penyelesaian yang memuaskan, maka proses pengantaraan telah gagal dan Sidrek akan meneruskan dengan proses pengadilan. Semasa proses pengadilan, kedua-dua belah pihak diberi peluang untuk mengemukakan sebarang maklumat tambahan bagi membantu kes masing-masing dan mengemukakan soalan-soalan lanjut. Pengantara kami kemudiannya akan mengkaji dan mempertimbangkan semua fakta dan maklumat yang diberikan, termasuk tata cara kedua-dua belah pihak, hal-hal perundangan dan amalan-amalan terbaik industri, serta juga apa yang adil dan munasabah. Pengetara kami kini akan membuat keputusan muktamad ke atas pertikaian dan tuntutan kewangan tersebut. Keputusan yang berpihak kepada anda termasuklah pemberian tuntutan sepenuhnya atau sebahagian daripadanya. Keputusan yang berpihak kepada ahli Sidrek pula bermakna tuntutan anda ditolak. Anda sebagai pelabur masih ada satu lagi pilihan. Sekiranya anda menolak keputusan tersebut, Sidrek akan menutup kes dan anda boleh menggunakan saluran undang-undang yang lain untuk menuntut kerugian anda. Sekiranya anda memilih untuk menerima keputusan tersebut, ahli kami perlu mematuhinya. Sebaik sahaja kedua-dua belah pihak mengesahkan pematuhan terhadap keputusan tersebut, Sidrek akan menutup kes. Izinkan Sidrek membantu anda untuk memulakan perbincangan ke arah penyelesaian. Lawati kami di www.sidrek.com.my atau telefon 03 2282 2280 untuk keterangan lanjut. Okay, hello semua. Assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ini tajuk webinar kita pada hari ini uh, harga sawit naik boleh untung dan harga sawit turun pun boleh untung. So sebelum Syaz mulakan webinar kita pada hari ini, so izinkan Syaz untuk membaca disclaimer terlebih dahulu So maklumat dalam webinar ini uh, hanyalah bertujuan uh, maklumat umum sahaja dan disediakan atas dasar seadanya tanpa sebarang perwakilan atau waranti dalam apa jua bentuk. So maklumat ini tidak juga merupakan uh, nasihat undang-undang, kewangan, perdagangan ataupun pelaburan dan ia juga tidak membuat apa-apa cadangan atau pengesahan mengenai mana-mana dan semua produk yang disebutkan. <coughs> Sorry. Bursa Malaysia Berhad dan penyampai juga tidak akan menerima apa-apa liability untuk maklumat yang diberikan semasa pembentangan dan dalam slide uh, dalam slide pembentangan dan juga untuk apa, apa keputusan pelaburan atau perdagangan yang dibuat berdasarkan maklumat diberikan. Okey, mari kita kenali uh, speaker kita pada hari ini Encik Lami Azizan. So, hi Encik Lami. Apa khabar? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah kita berjumpa lagi untuk tahun ni. Ya. Yeah. So Encik Lami Azizah merupakan uh, Commission Futures Broker representative di bawah Philip Capital. So beliau juga mempunyai pengalaman sejak tahun 2011. So beliau juga merupakan remiser yang berkelulusan uh, Diploma uh, in Technical Analysis daripada UK dan Certified Financial Technician. So beliau juga mempunyai kelulusan ijazah dalam bidang kewangan dari UITM Shah Alam. Dan juga beliau juga adalah merupakan salah satu ahli profesional mata iaitu dikenali sebagai Malaysian Association of Technical Analysts iaitu Persatuan Saham Bertaraf Antarabangsa. So Encik Lami Azizan juga uh, merupakan pengasas untuk syarikat beliau yang dikenalikan beliau iaitu LAMI International dan sehingga kini telah membantu lebih seribu orang di dalam bidang yang diceburinya so juga pernah diundang dan terlibat di dalam banyak program di bawah Bursa Malaysia, Philip Futures, Maybank Investment Bank Berhad dan juga Mata. So Encik LAMI, saya akan paskan uh, webinar ni kepada Encik LAMI untuk teruskan. Okey, terima kasih Syaz. Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Semua apa khabar hari ni? Sihat tak? Semua sihat? Okay. Alright. So pertama, pertama kali saya nak mengucapkan uh, terima kasih kepada Islamic Capital Market kerana menjemput uh, kami uh, di sesi untuk webinar pada kali ini. Dan juga kepada LifeChamp eh, uh, untuk share something lah tentang uh, pasaran sawit. Okay. Pasaran sawit. Jadi seperti sedia maklum ikut tajuk macam mana harga jatuh boleh untung. Selalunya naik je untung. Betul tak? Okay. Macam contoh kalau kita beli rumah, bila kita beli rumah selalunya benda naik je. So kita expect dia akan naik, kita beli rendah lepas tu kita jual dengan harga tinggi. Betul tak? Jadi kalau kita sebut tentang saham, benda sama juga. Kita beli dekat harga yang rendah, lepas tu kita jual dekat harga yang tinggi. So macam mana? Uh, kalau ikut tajuk ni, harga sawit naik boleh untung. Lepas tu harga sawit turun pun kita boleh untung juga. Okay? Jadi harapan saya Uh, cuba buat perbandingan nanti eh di antara produk-produk yang saya akan tunjukkan nanti dan tolong banyakkan uh, cari informasi di luar sebelum terjah masuk ke dalam pasaran sawit. Terima kasih semua. Okay. Alright, hari ini saya akan share dulu sedikit tentang pasaran sawit. Okay. Okay. Tentang pasaran sawit. Sekejap, ya, okay. Asas untuk kita buat satu bisnes, okay. Untuk kita buat satu bisnes, kalau bar harga barang naik, selalunya siapa yang akan untung? Siapa yang akan untung? Tahu tak? Kalau barang naik, siapa yang akan untung? Penjual, betul, penjual, okay. Ha, jadi siapa yang akan rugi? peniaga betul Tuan Anizam. Terima kasih Tuan Anizam eh. Jadi siapa yang akan rugi? Pembeli betul. So maksud dia pembeli yang akan rugilah. Okey. So asas bisnes memang normal dia macam ni. Okey. Buyer akan jadi rugi. Reason dia kenapa buyer rugi sebab dulu barang tu mungkin katakanlah dia beli ada something dia beli peti ais lah dulu harga dia 700 okey lepas tu dia dah di selama beberapa tahun setahun dua tahun macam tu lepas tu tiba-tiba apa berlaku tahun depan dia naik pergi 1000 pula okey so maksud dia dia nak jual benda tu dengan harga yang lebih tinggi okey sebab dia takut lagi dia punya buyer ha, ada yang dok bising kat eh mahalnya dia okey lepas tu dia orang pun tak ada choice lah sebab apa sebab barang harga barang dah meningkat eh Okay. so maksud dia buyer akan rugi. Lepas tu seller akan untung lah. Ha, boleh kata seller akan untung. Okay, Asalnya ha, kalau kita pergi repair motor ke jual apa nak nak repair, nak tukar tayar. Okay, nak tukar tayar belakang lah contoh. Ha, lepas tu dia akan bagi tahu tak boleh bos. Barang dah, dah start naik harga. Lepas tu kami kena maintain kami punya untung lah dia kata. Jadi disebabkan harga dah start naik dia akan cuba recover lah. Ha, okay. Lepas tu, kalau kita tengok yang satu lagi, apabila harga barang jatuh, apa akan berlaku? Siapa yang akan untung pada waktu tu? Apabila harga jatuh. Okay, pembeli, betul. Beli, eh? bayar akan jadi untung. Dan orang yang akan rugi adalah seller. Okay? Seller memang akan rugilah apabila harga jatuh. Okay? Kalau peniaga ni memang standard dia, apabila barang harga barang naik, okay, harga barang naik lah contoh. Okay? Diorang pun tak ada choice sebab orang dapat barang dengan harga yang mahal. So, masing-masing pun nak dapatkan keuntungan daripada mana kilang lah contoh dia ambil. Jadi, apa dia boleh buat? Dia akan naikkan harga lah sedikit. Jadi, yang in the end tu yang akan pas, um, yang kerugian tu akan pas dekat kita lah sebab kita akan bayar lebih mahal. Okay? Jadi, kalau kita tengok current situation, apa yang dah start barang dah naik? Lepas tu duk kecoh dalam Facebook, kecoh dalam newspaper, apa barang yang tengah naik sekarang ni? Tahu tak apa barang tengah naik? Okay, salah satu dia contoh adalah ayam. Betul tak? Okay, telur. <tul> betul, telur. Telur dengan ayam. Okay. Okay, saya cerita sedikit lah tentang telur. Eh. Telur ni sebenarnya dia adalah salah satu daripada barang keperluan. Saya ingat dulu masa saya budak-budak, seringgit -budak, boleh beli empat biji telur. Saya tak, tak tahulah saiz apa masa tu. Masa kecil-kecil kan. Mak bagi duit seringgit, kau beli telur. Lepas tu ada lebih lah. Kau pergi belilah apa-apa kau nak. Belilah gula-gula dengan telur sekali. Okay, masa tu saya ingat RM1 dapat beli 4 biji telur. Okay. Jadi sekarang ni bila saya tengok sebiji pun nak dekat berapa dah harga dia? 50% ke berapa? Saya pun tak ingat dah sekarang eh, sebab kita selalu beli dalam satu tray. Kadang-kadang telur ni dia punya keperluan ni boleh kata dia agak banyak kegunaan. Okay. jadi telur ni dia boleh kata kita boleh buat kek, kek kita boleh buat roti, macam-macam benda lah boleh buat. Okay. Ha, jadi bila dia dah start naik, so orang pun tak ada choice. Orang akan bagi tahu bos, minta maaf bos, aku beli telur 10 10 biji je kat dalam dia kata. Okey, 10 aku beli yang 10 biji punya lah dalam trade dia tak beli yang besar punya sebab besar makin lama makin susah nak dapat. Ha, contoh dia macam dekat kampung saya lah, dekat kampung isteri saya. Ada telur, telur dalam trade memang tak ada orang jual. Lagi satu telur ni banyak kegunaan. So apabila dia naik, so automatik harga asas benda yang lain pun akan naik. Okey. Ha, jadi kalau kita sembang tentang ayam. Okay, ayam pun sama juga. Ha, macam dulu saya ingat. Masa saya kerja. Masa saya kerja tu. Selalu kita keluar lunch. Makan dekat tepi jalan je. Saya masih ingat masa tu kita beli ayam. Sayur dengan nasi lah. Dengan air sekali boleh dapat harga RM5. Je. Tapi baru-baru ni saya keluar. saya cari Macam biasalah kita cuba beli makanan. Okay, beli makanan. Uh, lepas tu saya tapau lah Tapau atau bungkus lah Masa kita bungkus Bayar tiba-tiba harga dia Nasi, ayam, sayur dengan air Benda tu dah naik sampai harga Berapa ringgit? 12 ringgit. oh, Saya terkejut gila Lama kan kita tak makan Selalu kita masak je Alright Begitu jugalah keadaan dia Apabila sawit naik harga Perasan tak? Siapa sini perasan? Harga sawit tahun lepas naik Sehingga 7,300 Ada yang pernah sempat mengalami tak? keadaan pada waktu tu? Ada. Okay. Right. Masa CPO naik harga. Okay. Kita senang cerita lah. Pekebun-pekebun kecil ni. Masa tu. orang tengok harga sawit dah naik. Almost double daripada yang sebelum ni. Tahun yang sebelum. Jadi apa orang buat. Diorang pun dah jual selama, selama sebulan. Harga maintain. Diorang naik je. RM5,000. RM6,000. RM7,000. Lepas tu diorang pun dah, dah, datang dalam satu idea ni. Dia kata okay. Disebabkan aku punya Benda ni aku punya jualan semudah start meningkat so apa aku akan buat aku akan cuba expand business. So apabila dia expand business bayangkan dia dah ambil staff, dia dah dia beli tanah, dah tanam sawit, okey dah letaklah semua. Then tiba-tiba pada waktu tu uh, bulan depan pada uh, pada bulan depan tiba-tiba harga menjunam daripada 7000, 7300 jatuh ke 4000. Bayangkan. Okay, dah start expand. Duit pun dah habis dekat expansion. Lepas tu tiba-tiba harga jatuh. So, apa yang dia boleh buat? So, of course, kita boleh cakap yang seller ni akan jadi rugi lah. Nah, ini benda yang berlaku dekat sedara kita. Eh. Ramai yang buat sawit dekat kampung tu. Okay. Ha, jadi, bayangkan. Harga sawit RM7,300 jatuh ke harga RM4,000 pada harga hari ni. Eh. Harga semasa. Mereka dah mengalami kerugian sebanyak RM3,300. Okay. Baik. Right. Sekarang ni kita akan tengok siapa yang terlibat di dalam uh, dalam kelapa sawit ni. Okey? Dalam kelapa sawit ni, okey sebenarnya kita ada buyer ataupun kita panggil sebagai manufacturer. Okey, boleh bagi saya satu contoh tak? Cuba komen. Siapa komen nanti kita bagi hadiah eh. Ha? <laughs> okey? Siapa buyer untuk kelapa sawit ni? Minyak, minyak kelapa sawit. Ada tak contoh? Benda yang hari-hari kita pakai. Hari-hari kita pakai. percaya cakap saya. Ada. Okey, contoh dia salah satu dia adalah daripada company Unilever ataupun daripada Carotino. Okey, Carotino tahu tak minyak minyak yang mahal satu liter je tapi harga dia eh, satu kilo harga dia dalam RM10. Okey, So harga dia dalam RM10. Ha, inilah salah satu daripada manufacturer ataupun buyer lah kita panggil. Eh. Right. Jadi apabila harga meningkat, dia orang pun tak ada choice. Nak tak nak kena naikkan harga. Okay. Unilever ni standard dia macam sabun, shampoo, dia buat benda tu. Eh. Okay. Jadi kalau harga naik, of course dia akan naikkan juga dia punya harga untuk jual kepada kita, kepada pengguna. Okay. Lepas tu next kita ada seller dengan producer. Siap, apa company paling besar um, dekat Malaysia ni yang produce kelapa sawit. FGV lagi? Satu lagi? Okay, Saim Davi betul. Ada dua sahaja yang yang paling besar eh. Saya tengok daripada production. Yang mana? Yang pertama adalah Felda dan yang kedua adalah Saim Davi Plantation. Okay, Felda ataupun FGV lah. Okay, dan yang ketiga kita ada retail trader. Jadi retail trader ni kerja dia buat apa? buyer, dia orang masuk dalam market memang betul-betul nak buat ada satu benda kita panggil sebagai inilah ha, untuk untuk kita panggil sebagai hedging. Okay, seller pun sama juga. Dia orang nak buat hedging. Jadi kita sebagai retail trader, apa yang kita akan buat? Kita just cari peluang je lah. Kalau seller dah masuk, dia nak sell. Tapi tiba-tiba harga naik, kita masuk buy masa tu. So dia dah provide volume dekat dalam. Kita masuk lah buy. Okay? Lepas tu buyer, dia nak buy dalam market. Okay? dia dah queue buy. Dia dah masuk buy. Dia expect harga akan naik. Lepas tu tiba-tiba apa berlaku, market jatuh. Ah, kita sebagai seller, kita masuk sell lah. Bukan seller, kita sebagai trader CPO, kita akan masuk sell. Okay? Itu memang memang basic dia. Okay, basic untuk FCPO trader. Alright. Sekarang kita tengok contoh situasi untuk buyer. Okay. Situasi untuk buyer ni. Okay, contoh dia. Okey ada satu brother ni okey brother ataupun Ali lah saya panggil dia sebagai Ali. Jadi Ali dia ada kilang. Okey dia kilang dan dia, dia dia jual minyak masak. Benda yang dah tapislah. Contoh dia dia ni adalah minyak cap helang lah, minyak Red Eagle lah macam-macam lah. Eh. Okey lepas tu harga jatuh. Masa harga jatuh so dia punya kos pun akan berkurang. Okey dan dia boleh jual jual dalam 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 profit dia boleh dapat profit yang banyak lah apabila harga jatuh. Okey. Dan pada bulan depan dijangkakan harga untuk sawit tu akan naik. Jadi masa dia nampak dia dah jangka dah apa dia akan buat. Okey. Dia jangka akan jatuh. Okay. kalau orang tak tahu tentang pasaran sawit, apa dia akan buat? Dia buat bodoh je lah. Dia duduk je dia tengok aduh kalau jatuh habislah aku aku tak boleh buat apa-apa dia kata. Okey. Jadi dia akan jangka harga akan jatuh. Okey. Sebenarnya kita ada satu instrumen di dalam Bursa Malaysia, di dalam pasaran Malaysian Derivative Market, apa yang dia akan buat, kita boleh buat, kita boleh masuk trading di dalam CPO, okey. So, kalau dia bijak, dia akan masuk di dalam futures market. Apabila dia masuk dalam futures market, dia akan buy CPO. Okey, sebab dia jangka harga untuk bulan depan akan naik. Apabila bulan depan naik, harga akan naik. So, of course, dia punya dia punya kos akan meningkat. Jadi, dia takut kos dia akan meningkat. Dia akan masuk di dalam futures market. Dan kalau betul dan harga naik, so maksudnya dia, dia ada untung sedikit. Okay? Dia ada untung sedikit untuk recover kos-kos yang meningkat disebabkan harga sawit naik. Okay? So, dalam satu situasi ni, apa yang akan berlaku, dia akan jadi break even. Ya. Yeah. Contoh dia, dia ada profit di dalam futures dan profit di dalam futures recover semula loss di dalam cash market. Okay. boleh bagi tahu saya, apa company yang memang betul-betul ada buat hedging ataupun dia nak buat situasi break even ni lah. Ada. Eh, okay, tak apa. Nanti saya akan share apa nama company ni. Right. Maksud kita kedua kita ada situasi seller pula. Okay, seller. Ha, seller ni boleh kata dia adalah producer untuk kelapa sawit. Contoh dia FGV dan satu lagi adalah Samdabi. Jadi, semasa harga naik, macam yang saya bagi tahu tadi, daripada harga RM4,000, dia naik hingga ke RM7,000 lebih, dia ada untung sebanyak RM3,000. So, maksudnya dia, dia akan dapat profit. Memang betul dia ada profit. Okay. Dan tiba-tiba pula masa tu ada lebihan lambakan lah. Lambakan untuk buah sawit. FFB Fresh Fruit Bunch kita panggil. Ada lambakan. Lepas tu tak dapat jual sebab demand tak banyak. Lepas tu harga akan jatuh. Dia akan jangka bulan depan harga akan jatuh. Okay. So bila dia dah jangka harga akan jatuh. Okay, dia akan duduk je lah. kalau trader yang tak tahu apa-apa, dia akan dia akan biarkan je okey tak apalah nak buat macam mana okey harga terus naik dia kata tapi boleh kata producer ni memang betul-betul bijak apa dia buat dia dah jangka bulan depan harga akan jatuh jadi dia akan masuk di dalam market Bursa Malaysia derivatif ataupun dia akan sell di dalam CPO dan dia akan buat situasi break even sama juga apabila harga jatuh dia expect bulan depan harga akan jatuh dia akan sell CPO Apabila dia sell CPO memang betul. Apa yang dia analyse, okay? analisa yang dia buat tu betul dan market terus jatuh. Apabila market jatuh dia dapat untung okay? di dalam futures market untuk recover loss untuk untuk recover loss yang yang berlaku apabila harga jatuh. Okay? Macam saya cakap lah tadi untuk harga CPO. RM7,500 tiba-tiba drop pergi RM4,000. Dia dah ada kerugian sebanyak RM3,500. Almost double. Okay, ini cerita benar. Eh. Apa yang berlaku dekat dekat saya punya saudara. lah. Ramai yang tanam sawit. Memang ramai yang terkena pada waktu tu. Dan sekarang ni pun orang tak tahu nak buat apa. Okay. Alright. Itu basic untuk seller dengan buyer. Jadi, untuk hari ini, saya akan cover enam topik pengenalan pasaran derivatif. Dan kita akan cuba mengenali produk derivatif dan kita akan cuba tengok apa produk derivatif yang syariah compliance yang ada di dalam. Dan kita akan tengok risiko dan kelebihan melabur di dalam produk derivatif. Memahami perbezaan antara CPO dengan saham, mempelajari jenis advance order dan mempelajari salah satu teknik trading di dalam FCPO market. Okay. Okey, saya nak tanya pengenalan pasal derivatif. Okay. Apa itu derivatif? Siapa tahu? Derivatif tu dia datang daripada ayat apa? Siapa boleh bagi tahu? Ada? Apa itu derivatif? Tahu tak? Saya bagi hadiah ni. Siapa jawab betul saya bagi hadiah. Okey. Okey, komoditi lagi. Bukan itu jawapan yang saya nak. Mungkin betul tapi bukan itu. Derive. Okay. Mr. Cheng. Mr. Cheng ataupun Miss Cheng. Okay. Alright. Miss Cheng nanti PM kita bagi tahu. Ha, dan nanti saya akan bagi. Inilah. Kita akan bagi. Ada something lah nanti ya. Hadiah. Okay. Nanti PM tolong bagi tahu dekat dalam ni. Ya, Mr. Cheng. Alright. Sebenarnya derivative ni dia datang daripada ayat derive. Okay. So dia derive. Eh, derive ni maksud dia. Dia cuba ambil daripada apa-apa benda yang ada. Okey, apa-apa benda yang ada dan salah satu dia adalah komoditi ataupun apa-apa instrumen yang ada. Contoh dia apa yang kita selalu makan awal pagi. Kalau orang putih dia selalu makan kalau pagi-pagi dia bangun-bangun tidur dia akan pergi peti ais dia akan buka dia akan cari susu betul tak? Bila dia cari susu, okey, so, susu ni lah salah satu daripada komoditi juga, okey. Toh so, komoditi, ha. kawan-kawan tahu tak? Ada Milk Futures dekat New Zealand. Sebab New Zealand salah satu pengeluar terbesar. Untuk susu-susu. Susu-susu uh, di seluruh dunia ni lah. Okay. Jadi diorang ada Milk Futures. Uh, diorang buat. Kenapa? Sebab dia akan expect harga susu tu berapa gallon. Okay. Sama ada harga akan naik. Ataupun harga dia akan jatuh. So diorang akan buat. Macam yang saya bagi tahu tadi. Producer dia akan sell. Apabila dia expect harga akan jatuh. Untuk. Manufacturer pula apa boleh dia, dia expect harga akan naik? Dia akan masuk buy di dalam futures market. Untuk mewujudkan situasi break even. Okay. Okay. Kita akan tengok apa itu futures market. Okay. Futures market. Apa itu futures? Okay. Sebenarnya futures ni boleh kata dia adalah pasaran niaga hadapan. Daripada derived product. Okay. Derived product. Lepas tu yang kedua kita ada apa produk yang didagangkan. Kalau dekat Malaysia ni, apa produk yang banyak kita ekspor? Yang paling besar kita ekspor? Siapa tahu? Yang kita ekspor banyak. Kelapa sawit, betul. Thank you, Mr. Gun. Eh? Baik. Right. So, apa produk yang didagangkan daripada derived produk? Okay. kita ada banyak produk. Okay. kita ada CPO, kita ada palm kernel oil, USD CPO. Lepas tu kita ada gold futures juga. Okey, tapi benda yang paling popular di Malaysia ni adalah sawit. Okey. Kelapa sawit ataupun crude palm oil. Okey. Apa-apa benda yang boleh diras lah. Lepas tu siapa yang terlibat? Okey, siapa terlibat di dalam futures market ni? Okey, yang pertama tadi saya dah cakap. Si yang betul-betul terlibat di dalam futures market adalah producer, manufacturer, Okay. Dan last sekali adalah spekulator ataupun trader CPO macam biasalah. Diorang yang terlibat. Okay. Lepas tu ada lagi produk, ada lagi yang masuk di dalam futures ni yang kita panggil sebagai arbitrage. So arbitrage kerja diorang dia akan tengok cash market dengan futures market. Mana lebih murah kalau dia sebagai buyer lah. Kalau cash market murah dia akan beli dekat cash. Okay. Dan dia jual di dalam futures market. Okay. Ataupun dia tengok dekat features murah, dia akan sell dekat features dan dia akan buy semula dekat um, dekat dalam cash market. Okay. Ini arbitrage dia akan ambil keuntungan je. Dia akan tengok. So of course, quantity dia kena banyak lah. Okay. Ini arbitrage. Tapi arbitrage ni, nah ini kemudian lah. saya takkan expand dengan lebih lanjut. Siapa yang terlibat, kita cover dan last sekali. di mana benda tu didagangkan. Betul. Terima kasih Tuan Nazri. Ya. Ada rubber. Okay. Di mana didagangkan? Okay benda ni sebenarnya dia didagangkan di Bursa Malaysia Derivatif. Okay. Dan Bursa Malaysia Derivatif sebagai sebagai exchange yang yang akan monitor uh, um, untuk produk ni. Okay. Dia bukan macam ada satu contoh tu lah, OctaFX. Okay. OctaFX tu contoh dia lah. Ini dua orang ni boleh kita boleh panggil sebagai CFT. Uh, okay. Contract for difference. Dia just mimic. Sama juga. Dia mimic features pula masa tu. Okay, itu CFD. Ha. dia ada beza sedikit daripada futures market. Yang mana futures market ni kita ada regulator yang akan monitor dan akan tengok pergerakan pergerakan harga dan kalau dia tengok ada apa-apa masalah, dia akan cuba masuk campur dekat dalam lah. Okay. Okay, kita akan tengok produk derivatif. So, produk derivatif. Sebenarnya dekat Bursa Malaysia kita ada empat produk. Eh. Ada empat produk under Bursa Malaysia derivatif. Yang pertama kita ada commodity futures. Yang kedua kita ada equity features Yang ketiga kita ada financial features Dan last kali kita ada securities features Okay Okay Kita tengok dekat commodity Commodity yang ada dekat Malaysia yang paling popular adalah Palm oil Dan yang kedua popular East Malaysia palm oil Ataupun dipanggil sebagai FEPO Okay lepas tu dan ada produk lain lagi Okay. Kita ada gold futures, kita ada tin futures juga dalam bentuk US dollar. Okay. Ini under commodity. Ada sembilan produk under commodity. Dan next kita akan tengok dekat equity index futures. So equity index futures, apa salah satu contoh yang popular dekat Malaysia ni? Bila kita buka trader saham, eh, bila kita buka je, apa yang kita akan tengok dahulu? Kita akan tengok apa? Saya boleh jawab. KSI, betul. FBM KSCI. Okey, betul. Okey, jadi bila kita tengok FBM KSCI, sebenarnya dia derive daripada in cash market, in cash market dekat KLCI tu, dia dia buat satu KLCI features. Okey. Ah, so kita ada KLCI features. Dan yang kedua kita ada KLCI option. Kita ada single stock features. FTSE Mid 70 Index Futures dan kita ada FTSE For Good Index Futures. So, ada lima saja produk yang melalui Index Futures ni. Eh. Okay. Lepas tu kita ada financial features. So financial features kita ada Clybo. Clybo ni apa? Itulah yang menentukan kita punya interest rate. Okay. Interest rate naik ataupun dia jatuh. So benda semua dekat dalam. Tapi produk ni hanya bank je yang masuk. Okay. Kita sebagai retail tak digalakkan disebabkan kita punya holding power lah. Eh. Sebab holding power untuk macam dulu saya pernah jaga ada corporate. Dalam masuk Clybo untuk buat hedging. Okay. Dia expect interest akan naik. So dia akan sell dekat dalam dia sell dekat Claybo Features tapi volume memang tak banyak. So yang masuk tu ada broker-broker. company-company yang besar, bank-bank yang besar je untuk hedging against um, hedging against kenaikan interest lah pada waktu tu. Okay. Baik, right. kita ada security features. Ah, security features kita ada Malaysian bond. Okay, Malaysian government securities kita ada 3 year, 5 year dengan 10 year tu paling maksimum. Okay. Tu under securities. Tapi produk yang paling popular sebenarnya adalah FCPO dan FKLI saja. Okey. Sekarang kita tengok dekat produk patuh syariah. Okey. Especially untuk Muslim, nak cari produk yang syariah. Eh. Okay, so produk yang patuh syariah yang dah diwartakan ataupun dah diset di dalam syariah advisory council adalah salah satu adalah FCPO. Okay. Dan yang kedua produk tu adalah FEPO. Ketiga, pam olin. Okay, FPOL adalah pam olin. FPKO, pam kernel oil. Okay, tin features pun kita ada dan last sekali adalah single stock features. Okay, saya nak tanya, okay, kenapa KLCI features tak syariah? Dalam guideline syariah advisory council ada bagi tahu. Index features boleh jadi syariah dan dia boleh jadi non-syariah juga. Siapa boleh share? Kenapa? Kenapa? Pasal apa? Share, saya bagi hadiah ni. Saya bagi hadiah. <laughs> Kenapa? Halal lah, okay. Lagi? Kalau short trading jadi tak syariah, okay lagi? Short selling tak patut syariah lagi? Dalam tu ada counter, counter tak patut syariah. Terima kasih Tuan Muta FND. ya. Eh. Okay. Tuan Mota, apa yang saya nak bagi tahu sebenarnya macam ni. Okay, untuk KLCI features, sebenarnya benda tu memang boleh jadi syariah ataupun dia tak boleh jadi syariah. So, apa yang guideline saya tengok, kalau ada satu komponen, okay, untuk KLCI ni sebenarnya dia ada 30 komponen uh, based on market capitalization. Okay, so based on market capitalization ada 30 stok yang paling besar. Okay, di dalam di dalam dalam 30 komponen tu wajib semua syariah barulah KLCI features kita boleh jadi syariah. Disebabkan kita ada counter yang non syariah di dalam tu. So benda tu otomatik jadi non syariah. Kita ada tadawul features daripada Arab Saudi. Okay, benda tu adalah patuh syariah disebabkan semua komponen yang ada dekat dalam adalah syariah compliance. Okay, so nak masuk indeks tak ada masalah. Sebenarnya tak ada masalah. Nak buat short selling pun tak ada masalah. Short selling boleh tuan. Tak ada masalah. Memang diwartakan benda tu adalah syariah compliance. Okay? senang je. Saya punya style lah tuan. Saya bagi tahu. Um, kita tepuk dada, tanya selera. Okay? Kalau insting kata benda jangan, tak payah buat. Tapi kalau insting kata benda betul, kita buat. Sebab tadi, mula-mula yang saya bagi tahu tentang CPO, kita ada manufacturer, kita ada producer. Diorang ni ada produk. Diorang masuk short selling. Apa masalah kan? So, benda tu jadi syariah lah. Okay? Alright kita tengok kelebihan dan risiko untuk futures market. Okey, kelebihan futures market. Yang pertama adalah modal rendah. So, modal rendah macam mana? Okey, modal dia rendah boleh kata TPO sepatutnya kalau kita nak masuk trading kita perlu ada roughly dalam 100,000 untuk satu lot sepatutnya. Okey, tetapi Bursa Malaysia Derivatif dilonggarkan Okay, dia longgarkan. Jadi maksud dia kita nak masuk trading untuk CPO. Dia bagi margin ataupun daripada RM100,000 tu dia ambil range 5 hingga ke 10% sahaja. Okay. Dia akan ambil daripada full contract value. Jadi 5% daripada RM100,000, RM5,000. Kalau 10% daripada RM100,000, dia jadilah dalam RM10,000. Uh, 10, uh, dalam 10 okay. So selalunya Bursa Malaysia akan set maximum level kalau market tengah volatile, kalau market tak volatile, selalunya harga dia akan rendah margin ataupun deposit, okey. Yang kedua kita ada leverage. Leverage ni yang yang menarik sikit kalau kita nak masuk. Kalau leverage ni sebenarnya setiap satu kenaikan, satu mata kenaikan ataupun satu mata kejatuhan, dia akan jadi RM25. Ini yang dipanggil sebagai leverage, okey. Dan yang ketiga kecairan ataupun liquidity. Okay, bila kita sebut tentang liquidity, semua orang akan fokus dekat satu produk saja. Okay, unlike saham, contoh dia macam saham. Hari ni apa counter yang boleh naik eh. Lepas tu dia masuk dekat counter ni. So, banyaklah. Nak sebut satu sektor pun banyak. Plantation sector. Ada KLK, ada apa lagi. Rimbunan sawit. Blah, blah, blah. Banyak. Betul. So, mana satu yang naik dulu? Ah, ha, kita pun tak tahu kan. Ya, tapi kalau CPO ni kita tengok satu je produk dan situ kita akan masuk. Kita akan hentam je dekat satu produk tu. So semua orang guna language yang sama dan semua orang masuk produk yang sama. Okay. So itu reason dia kenapa kecairan dia sangat tinggi. So confirm lah tak ada masalah tak boleh keluar. Okay. Selalunya yang tak boleh keluar ni dia tak letak stop loss lah. Okay. Itu saja masalah dia. Alright. Last kali kita ada tengok kita tengok tra tempoh trading yang sangat panjang. Okey, tempoh trading yang sangat panjang ni boleh kata CPO untuk CPO market pukul 10.30 hingga 11.30 malam. Okey, bila kita tengok tolak tempoh rehat dia, total trading hours adalah sebanyak 8 jam. Okey, itu untuk CPO. Okey. Ha, kalau KLCI features pula dia boleh pergi sampai pukul 2.30 pagi. Ha, tempoh dia pun lebih lebih panjang. Ya sebab kita dekat Malaysia ni produk kita kita nak dia jadi apa nama? dia nak kita nak jadi apa nak jadi international market kan so of course dia akan cuba match dengan timing yang ada dekat dekat US ataupun dekat dekat UK okey alright okey itu kelebihan dia sekarang kita tengok bahagian risiko pula okey untuk semua kalau ada apa-apa soalan boleh type dekat dalam Q&A ya eh. tolong tanya dalam Q&A so habis nanti dalam pukul 9.30 saya akan jawab semua nanti. Okey, boleh type dekat dalam Q&A. Okey, kita tengok risiko. Okey, risiko untuk futures ni sebenarnya dia adalah exposure. Exposure dia untuk harga tinggi ataupun pendedahan harga dia sangat tinggi. Kenapa? Macam saya bagi tahu, kalau kita masuk saham, kita ada 10,000, tak guna limit eh. kita tak guna kontra. Okey, so apa kita buat? Kita masuk 10,000 tu, okey. Masuk-masuk RM10,000. -masuk kalau dia jatuh 50% value pun. Boleh kata. Kita still ada RM5,000 dekat dalam. Okay. Tetapi disebabkan features. Macam yang saya cakap tadi. Full contract value adalah sebanyak. RM100,000. Sepatutnya satu lot. Okay. Tetapi Bursa Malaysia set. Margin ataupun deposit. Sebanyak. Berapa ribu tadi? Dalam RM9,000 untuk satu lot. So. Bayangkan 9,000 tu kalau bagi 25 berapa poin je kita boleh dapat. So itu masalah dia yang selalu terjadi dekat klien. Okay. Since margin dalam range 5 ke 10% daripada full contract value. Okay. Yang kedua kontraknya sangat singkat. Okay. Sangat singkat. apa yang saya bagi tahu singkat dia dalam tempoh 15 hari sahaja. Okay. 15 hari baru dia akan berubah ke next contract month. Okay. Dan last kali dia sensitif dengan news okey dekat Malaysia dekat CPO ni boleh kata dia dia still boleh terkawal lagi lah daripada news okey kalau compare daripada overseas market memang sangat sensitif especially dengan SVB ha SVB SVB apa Silicon Valley Bank ha, semua affected hari tu okey sampai CPO affected Crude oil pun affected juga. Lepas tu lah baru benda recover semula. Okay. CPO masa tu still okay lagi lah. CPO. Right? Okay. Kita akan tengok perbezaan antara saham dengan FCPO. Okay. Ini get ready eh. Ada enam benda perbezaan antara features dengan saham yang saya akan tunjukkan sekejap lagi. Okay. Yang pertama adalah short selling. Okay. Ha, short selling tadi ada yang bertanya sama ada benda syarikat ataupun tidak. Okay. Sebenarnya boleh tak ada masalah. Okay. Sebab Producer dengan manufacturer memang ada dekat dalam tu. Okay. Kita boleh short selling lah. Ha, kita sell dulu. Lepas tu kita take profit kemudian apabila harga jatuh ke bawah. Okay. Ini sebagai contoh dia FCPO. 15 minit. Okay. Masa saya lukis, saya nampak ada movement macam ni. Uff cantik ni kalau aku nak sell. So kita pun pergilah sell. Apabila dia breakout daripada point B, kita akan sell dan kita harapkan dia akan jatuh sampai Level bawah ni lah untuk, untuk take profit level. Okay. Lepas tu, harmonik kata nak jatuh. Jadi, saya sell lah dekat level ni. Then, target TP saya dekat level bawah ni. Tengok. Apa berlaku tengah hari tu? Dia gap down. Okay. So, market gap down. Lepas tu, dia sentuh semula entry point. Baru dia jatuh. Okay. TP tak kena lagi lah. TP saya dekat level bawah. Ini sebagai contoh. Eh. Alright. Okay. Petang tu memang betul-betul jatuh. Ini sebagai contoh dia. Maksudnya, kita sell dahulu. Baru kita buy kemudian dekat level bawah. Okay. Right. Yang kedua, kita sebut tentang leverage. Okay. So, leverage boleh kata benda tu adalah kalau kita ubah, dia dia, dia dipanggil sebagai gandaan. Okay. So, gandaan macam mana? Gandaan setiap poin kenaikan ataupun kejatuhan. Okay. So, contoh dia. Okay. Saya bagi contoh di next. Okay. Ini contoh di next last two years. Eh. Okey, contoh untuk di next, bila saya masuk trading contoh dia, saya nampak saya dapatlah profit sebanyak 5%. Okey, so 5% ni dekat saham banyak tak? Saya nak tanya. Banyak tak kalau dekat saham? Banyak tak? Kalau dekat saham 5%. Banyak tak? Okey. Banyak tak banyak? <laughs> Ya, boleh tahan je. Okey, boleh. Jom kita tengok contoh dia. Okey, katakan masa tu saya ada saya buy 81.5 sen, saya dapatlah 5%, 86 sen keuntungan saya. Okeylah 5%. Banyak tu siapa nak bagi kan? Okey. Baik. Right. So, keuntungan saya adalah sebanyak 4.5 sen saja. Okey. Ah, untung 4.5 sen. Cun ni. Eh. Memang memang okeylah. Kita pun dah dapat eh untung. Okey, kita tengok dalam CPO pula. Okey, katakan saya buy dekat level bawah ni. Lepas tu saya dapat 5.8%. Sama juga situation, okey yang saham tadi 5%. Okey, dekat futures ni pun sama juga 5%. Okey, saya buy 3598, saya sell dekat 3807. Ini sebagai contoh dia eh. Okey. Lepas tu keuntungan saya sebanyak 200 points saja. Memang betul 200 points, RM200 saja. Tetapi disebabkan futures kita ada leverage. So leverage tu darab dengan 25. So 25 darab dengan 209 point adalah sebanyak 5200. Sikit ke banyak? Nak tanya ni. Banyak eh? Ha. Uh. Okay. Alright. Betul betul ASB. Kalau nak masuk kalau apa kalau ASB tu kalau apa ASB 5 5% kan. Okeylah boleh boleh consider lah maintain dekat saham Okay, tapi kalau nak lebih, mungkin boleh consider di dalam CPO market. Okay, right. Kita baik tengok dalam satu situation. eh, dengan modal enam ribu, market naik sebanyak 5%. persen. Okay, di next, okay, bla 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 semua, so profit empat setengah sen. Okay, lepas tu CPO sama juga base on enam ribu ringgit. Okay, harga naik lima lapan satu Okay, profit saya sebanyak dua ratus point, dua ratus sembilan point lah. Okay, so untuk saham, okay, saya ambil average punya calculation, eh. So daripada berapa unit ni dalam 4.5 sen, keuntungan saya adalah sebanyak 343%. 343 ringgit je. Okay. So total modal tambah dengan keuntungan sedikit, tolak. Kita tak masukkan stamp duty, commission semua tak masukkan. Eh. Ini untuk contoh saja. Jadi bila kita tengok okey lah dapat 6.3%. Ah, still bagus lah. Eh. Bagi bagus lah. Bagi saya nampak bagus juga lah. Okay, kita tengok pula dalam CPO. Sebab saya dapat RM209. Tapi darab dengan RM25. So total profit saya RM5,200. Jadi total capital saya RM6,000 modal. Tambah dengan profit RM5,000. So saya ada RM11,000. nampak? Produk sama RM6,000. Modal sama Different product Okay ha, Naik 5% Satu pun sama juga 5.8% Lebih sikit je lah 0.3% Tapi Total profit kita Kita boleh dapat sebanyak 11,000 Okay ha, Ini CPO CPO buyer Mana ada buyer CPO CPO ada stop loss Saham ada stop loss tak Mana ada saham Mana ada stop loss saham Ada stop limit je Okay Right jom Kita tengok lagi contoh Situation Kalau saya buy Saya dapat 16% contoh eh sebagai kalau kita masuk kita dapat 16% lah. Okey. Lepas tu kita ada keuntungan sebanyak 12 sen. Okey. Okay, okay lah, saham RM1 ke bawah kan. Still okay lah. Ini contoh saja eh. Okey lepas tu dalam CPO kita buy sini. Lepas tu kita sell sini keuntungan kita sama juga. Kita dapat 16%. Tadi berapa persen? 16.78. Yang ini dapat 16.95%. Okey almost 17% lah. 600 point. Darab 25. Keuntungan adalah Modal RM6,000 Okay Sama juga Profit 12 sen Yang satu RM6,000 Lepas tu profit kita RM656 Ringgit Jadi bila kita compare Modal kita RM6,000 Tambah dengan total profit RM1,000 Dapatlah RM7,000 Okay Tapi situation features pula Bila kita buy RM6,000 Eh kita punya modal tadi RM6,000 Lepas tu keuntungan RM16,000 Dapatlah total kita jadi RM22,400 Okay Nampak tak beza dia dengan modal enam ribu saja kita boleh dapat benda ni. Ini beza dia. Inilah yang kita cuba educate daripada beberapa tahun lepas. Masa masa CPO tengah trending. Okay. Trader saham ramai suka guna moving average. Gunalah moving average dekat CPO masa tu. Satu minit cat, 30 saat. Pem naik. Sampai dia naik 7,000. Last year bulan March. Okay. Nah, ini yang kita cuba educate. Banyak betul dekat klien. Alright. Okay, kita tengok beza dia yang ketiga adalah satu produk dan liquidity. Okay, untuk CPO, satu trader seluruh Malaysia, dia akan fokus dekat satu produk. Okay, jadi bila dia sebut CPO, CPO ya dia, dia masuk. Okay, dia tak tengok sentimen apa, ringgit naik ke jatuh. Ringgit naik jatuh pun dia akan tengok CPO juga. Okay, itu beza dia. Dia tertumpu kepada satu produk volume yang banyak bahkan kalau saya gunakan satu minit chart pun saya boleh kaji dan saya boleh cari entry point saya. Okay, ini contoh dia. Untuk CPO satu minit, tengok movement dia. Cantik kan? Bila kita tengok charting dia cantik, maksud dia volatile lah produk tersebut. Okay. dan saya compare dekat saham. Saya ambil akustek lah. Eh. Saya ambil dekat aku Kita cuba tengok movement dia. Allah, apa benda ni? Apa ni? Kawan saya panggil sikat lah. Bentuk dia movement lebih kurang macam sikat. Okay. Okay. Kita ambil lagi CPO 5 minit. Okay. Kita ambil lima, CPO 5 minit. Tengok movement dia macam mana. Okay. Cantik lah. Nampak dia punya charting pun. Movement pun cun lah. Ni apa yang, yang saya, saya boleh bagi tahu eh. Lepas tu saya ambil puncak. Ha, puncak masa tu aktif juga eh. Last berapa ni? Last year. Last year. Memang macam aktif movement dia. Saya pun nampak cantik. Tapi tengok lah. So nampak beza tak? Ada beza tak? Ada beza kan? Betul tak? Betul eh? Ada beza lah. Okay. Memang ada beza sebenarnya. Okay. Right. Yang ketiga, dia purely technical. Ah, ha? Purely technical. News FA sentiment jarang bagi kesan. Kalau dia bagi kesan pun, kalau kita guna TA, kita tahu. Alam, macam contoh moving average. Double moving average. Okay. Dia tengah naik. Tapi tiba-tiba besok jatuh. Ha, so confirm lah dia akan jatuh lah tu. Ha, itu expectation kita. Memang purely technical. Bagi saya, news dia hanya bagi 5% je. Daripada movement apa-apa produk lah. Sebab tu kita lebih percaya daripada technical. Okay, walaupun background saya lebih kepada financial. Okay. Last, uh, kita ada tengok margin system. Margin system adalah deposit. Dia bukan pinjaman ataupun limit. Okay. Dan last kali kita ada banyak order type. Okay. Kita ada market. Market, saya tak tahulah dekat saham. Saya rasa market tak ada. Ada limit je ya kan. Lepas tu, ada limit. Kita ada stop. Kita ada stop limit. Okay. Lepas tu kita ada OCO, kita ada bracket order lagi. Okay. Ha, dekat saham, last saham masa saya dekat RHB dulu, platform yang saya guna tu dia ada stop limit. Saya tengoklah stop limit. Aku guna feature stop limit ni untuk untuk entry point. Diorang pergi masuk guna untuk ni pula. Untuk untuk stop loss. Eh, bagi beritahu lah kalau nak guna benda ni sebagai stop loss boleh. Tapi ada satu range yang kita kena letak. Range yang sangat jauh. Sebab kalau spike yang berlaku, entry tak akan kena. Itu beza dia. Okay. Memang banyak jenis order. Market ni kita nak ambil market lah. Ha, nah, ini saya baru cerita dekat produk yang ada dekat Philip Capital lah. Ya, platform. Order yang ada dalam platform Philip Capital. Saya tak cerita lagi exchange yang berbeza. Macam Hong Kong dia macam saham. Okay. Macam, yelah, macam buy limit je yang ada. Market pun tak ada. Kalau kita pergi Singapura, ada emosi lagi. Market on Macam-macam jenis order lah. Lain lain exchange, lain jenis order yang dia offer. Okay. So, ingat. Yang pertama tadi kelebihan short selling, leverage, satu produk liquidity, purely technical, margin system dan order type. Okay. Order types boleh kata memang banyak jenis dan memang ikut suitability untuk sesetengah trader. Yelah, disebabkan produk ni sangat laju. Itu beza dia eh, untuk produk yang sangat laju. Okay. Kita tengok. Jenis advance order di dalam futures market. Yang pertama kita ada stop order. okay? ini consider advance lah kalau stop order yang kita kita pakai. okay? Kalau dekat trader futures eh, trader futures kalau nampak stop ni advance tau. Dekat saham memang tak ada stop order. Ada stop limit saja. Yang kedua kita ada stop limit. Ha, stop limit kita gunakan order tu sebagai entry on breakout saja. Kita tak akan pakai untuk stop loss. okay? entry on breakout sama ada buy on breakout ataupun kita nak sell on breakout. Lepas tu kita ada OCO. Ha, OCO ni advance juga. Eh. Kita panggil sebagai one cancel other. Okay. Katakan kita dah ada entry point. Dah cantik lah. Lepas tu kita busy lah ada meeting. Jadi kita akan masuk OCO order. OCO ni dia dipanggil sebagai one cancel other. One cancel other. Jadi kalau TP kena, dia akan cancel stop loss. Stop loss kena, dia akan cancel TP. Okay. Dan last kali kita ada bracket order. Ha, bracket order ni lagi advance. Kenapa saya kata advance? Disebabkan order ni kita boleh masuk serentak tiga order serentak okey entry TPSL okey ha, tapi dia still ada ni lah ha, kita kena masuk dululah order tu okey baru dia akan jadi bracket ini yang yang bagi saya benda yang paling advance dan dia hanya ada di dalam CQG saja okey dalam CQG alright okey teknik CPO untuk teknik CPO sebenarnya dia ada macam-macam jenis kita ada harmonic trading ini contoh dia untuk CPO eh CPU untuk Harmonic Trading berapa minit ni? Based on 15 minit. Okay. Dia lah kita cuba buy hari tu. Okay lah Alhamdulillah jadi juga eh. Masa tu. Lepas tu kadang-kadang kita akan bagi Elite Wave juga. Okay. Elite Wave ni partner saya. Partner saya banyak bagi study based on Elite Wave. Okay. Tuan Zafri Azizan. Dia banyak bagi benda ni. So insyaAllah benda tu pun kita akan ajar dekat klien eh. Lepas tu last sekali Chart pattern Chart pattern yang baru-baru Ni jadi dekat CPO eh. Dia breakout dia Dia main-main dulu Baru dia jatuh Ini yang lama saya tengok Okay Alright Dan kita ada Macam-macam lagi lah Ada Japanese Candlestick Kadang-kadang kita pakai Kadang-kadang kita pakai Trendline Support resistance. Okay Macam-macam Banyak jenis order Alright Sekarang ni kita tengok dahulu Untuk Contract spesifikasi Untuk CPO Contract specification untuk CPO, dia ada based on 25 metric ton. So, macam saya cakap tadi, RM1 naik ataupun dia turun. So, sama dengan RM25. Okay. Dan trading bulan. Okay. Untuk CPO, selalunya dia tertumpu. Dia banyak bulan tau. Dia ada 36 berikutnya, ada 11 bulan yang, yang apa, yang 12 bulan setahun yang pertama. Okay. Tapi, bulan yang paling banyak volume adalah bulan yang ketiga saja. Lepas tu trading hours nampak. Ini yang saya bagi tahu tadi 10:30, 12:30, 2:30 hingga pukul 6. Lepas tu malam dia sambung. Sampai pukul 11:30 malam, okey. Right. Margin untuk CPO, ini yang latest margin. Asalnya benda ni yang kita akan forward dekat kita punya klien ataupun student kita, okey. Margin yang paling latest adalah sebanyak 9000, okey, 9000. Ha nampak 9000. Okay. Lepas tu ada intra-tier dengan inter-tier -inter based on spread trading. Tapi spread trading kemudian saya akan explain. Okay. Right. Saya offer eh, special margin per lot di bawah Lami Azizan. Full margin adalah sebanyak RM9,000. Intraday half margin RM5,000. Eh, RM4,500 kita bagi juga dekat klien. Lepas tu kita ada intraday quarter margin. Last kali kita ada intraday 15% margin. Tak ada broker berani bagi. Okay. Saya je berani bagi. Bagi dekat klien. Alright. Kalau gunakan intra day margin masuk dekat mana-mana tempat lain semua bagi 4,000 setengah yang margin okey ah intra quarter margin kita offer juga satu lot CPO perlukan 2250 last kali ada intra day 15% margin so intra day 15% margin adalah sebanyak 1350 okey tapi ini memang sangat sensitif ada syarat dia lah yang selalu kita offer bagi klien right so nampak kalau kita akan bagi benda ni Baik, right. dan last sekali situasi untuk memulakan pelaburan eh. Okey, situasi saya nak bagi tahu. Katakan, okey saya bagi contoh eh. Dia lebih kurang sama macam saham untuk trader yang, untuk siapa yang masih baru tak tahu tentang trading, situasi dia lebih kurang macam ni. Ada satu trader ni nama dia Zul, dia nak masuk melabur produk Bursa Malaysia. Okey. Tapi dia nak masuk melabur produk Bursa Malaysia. Dia tak boleh terus pergi dekat Bursa Malaysia nak buka akaun. Okay, sebab Bursa Malaysia Derivative, dia ada broker appointed di bawah dia. Dipanggil sebagai trading participant, TP. Trading participant di bawah Bursa Malaysia. Roughly dalam 20 ke 30 broker. Okay. Okay. Jadi apa yang dia patut buat, dia kena buka akaun da, da, daripada daripada broker yang ada di bawah. Lah. Contoh dia kalau buka akaun dengan, dia kena berurusan dengan remiser daripada syarikat Philip Capital Sendirian Berhad. Okay. so siapa dia punya optimizer pada waktu tu. Jadi dia kena contact. Katakan buka dengan saya. Lepas tu dia. Barulah kita akan submit. application masuk ke Philip Capital. Okay. tunggulah dalam seminggu. Account dah buka. Barulah kita akan. Klien boleh ready masuk trading. Okay. Ini contoh dia. Jadi si Zul ni boleh kata dia hanya boleh deposit duit ke atas penama Philip Capital Sendirian Berhad sahaja untuk memulakan jualan ataupun belian pelaburan. Okay. Zul dia dah depo duit masuk ke Philip Capital Contoh Lepas tu barulah dia bagi deposit Gambar deposit dekat saya So apa saya akan buat Barulah saya akan update ke Dalam account klien Saya akan pass dekat Philip Capital Okay dan kita akan kemas kini lah Klien ha, punya Klien punya deposit Okay ha, Jangan sesekali buka account yang direct dengan orang ni eh. Macam contoh siapa-siapalah dia nak buka akaun Nak dari CPO Orang ni mengaku pula Dia daripada Bursa Malaysia Skamer kan Contoh eh. Ini contoh saja. Daripada Bursa Malaysia Dia datang Lepas tu dia pergi Cakap lah Oh masuk so, CPO lah CPO best okay. CPO tu CPO ni confirm buat duit Dia kata eh Lepas tu si kawan Okey lah percaya Dia pergi bagi duit Dekat si, uh, si, uh, si Zul ni bagi duit Direct dekat Dekat skamer tu Lepas tu skamer hilang Macam tu je Banyak kes ni berlaku eh? Tak boleh cakap lah Dekat sini Kalau dekat kampung saya Lagi banyak Okay, banyak kes ya Banyak-banyak skamer. Skamer dia tu non-stop. Orang yang sama je. Pusing-pusing orang sama. Tapi orang kampung percaya sangat dekat dia. Bahayalah. Okay. Kita tak berani nak nak, nak, nak promise return ke apa ke. Memang kita tak berani. Okay. Right. Untuk pertanyaan pembukaan account opening untuk features, boleh scan QR code dekat dalam ni. Okay. Lepas tu nanti boleh bagi tau detail lah. Okay. So nanti kita punya dealer. Dealer kita akan PM akan bagi tahu dia akan balaslah jawapan. Alright. Okey, saya pass dekat Syas. Okey, terima kasih Cik Lami di atas pembentangan uh, tentang um, harga sawit. Alright. So Syas share screen semula ya. Okey kepada siapa yang mempunyai soalan anda boleh type soalan anda di ruangan Q&A saya akan baca sebentar lagi. Okey soalan uh, pertama untuk Encik Lami, kenapa produk getah padi dan lain-lain tak ada buat uh, untuk market uh, futures? Okay, untuk M saya. Okay, macam ni. Produk getah dengan padi. Okay. Untuk produk getah, sebenarnya kita market dekat Malaysia ni antara yang terbesar juga. Okay. Selepas Thailand lah. Rubber Untuk kita punya market rubber. Okay. Lepas tu, dekat Malaysia ni masalah dia, kita produk untuk features tu Saya pun tak pasti kenapa busa tak create lagi. Okay, mungkin demand tak ada dekat dalam. Tapi kebanyakan kebanyakan importer ataupun exporter dia akan gunakan Malaysian. Malaysian punya harga ni lah. Kita ada cash market dekat Malaysia ni yang orang ramai buat reference untuk tengok harga jual beli. Okey. Jadi untuk rubber kita tak pasti kenapa tapi dulu pernah busa Malaysia pernah pernah macam biasa dia pernah jemput lah untuk mana-mana player rubber untuk untuk create futures market. Mungkin saya tak pasti. Mungkin sambutan tak berapa menghangatkan ataupun macam mana kita pun tak pasti okey untuk padi saya pun tak pasti kenapa Malaysia tak buat mungkin disebabkan dekat Malaysia kita dia fokus dekat produk yang lebih banyak volume okey ataupun yang export kita lebih banyak contoh dia CPO okey untuk crude palm oil jadi untuk soalan ni mungkin kita boleh tanya dekat bursa Malaysia lah okey uh, insyaallah okey soalan kedua kenapa uh, waktu trading FCPO lambat 10:30 dibandingkan dengan saham. Dalil membuka awal. Eh? Okay. Cik eh? kenapa waktu trading CPO lambat? Okay. Untuk soalan macam ni mungkin disebabkan um, dia nak bagi semua parti untuk ready. Yelah sebab kita punya time zone kan. Okay, untuk pengetahuan orang, kita punya produk CPO ni dah global tau. Lah, global. Maksudnya orang daripada Argentina boleh masuk, orang daripada US semua boleh masuk dekat dalam tu. Okay. jadi mungkin disebabkan ada perbezaan masa dia nak tarik player-player yang lain supaya get ready. Okey? Ha, kalau dia buka pukul 8, ha, kalau orang dekat Japan pukul 7 lah kena ready. Kalau orang dekat negara lain pula, ha, macam contoh dekat Thailand ke, ha, so dia kena get ready 2 jam lebih awal ke. Okey? Ha, mungkin itu disebabkan kenapa Bursa Malaysia buka pukul 10:30. Okay, kita sebagai dulu masa saya bekerja sebagai broker, Bursa Malaysia pernah tanya dengan kita, dia nak extend dulu. Okay. Mula-mula dia nak extend. Lepas tu dia nak awalkan. Tapi in the end dia terus extend je. untuk, untuk market CPO dia awalkan dulu. Dulu pukul 3 CPO buka. Tapi dia awalkan setengah jam. Lepas tu last kali dia extend sampai pukul 11 Setengah malam. Okay. jadi saya pun tak pasti kenapa mungkin disebabkan Bursa Malaysia nak nak tertarik ramai participant lah daripada daripada overseas untuk masuk ke dalam market kita. Okay. Okey, terima kasih Salami. Alright, soalan seterusnya untuk trader saham yang trade untuk kehidupan. So, apakah saranan tuan sebelum uh, beliau decide untuk jump pergi ke FCBO? Okey. Tuan Rifki, okey tuan Rifki dia macam ni untuk trader saham yang memang trade for living ya eh, tuan. Eh, mana dah soalan tadi hilang lah. Okay, untuk trader for living, apa saranan sebelum masuk ke dalam CBO market? Okay, macam ni. First kali kita kena kenal dulu produk tu. Okay, kita kenal dulu produk. Kita kena tengok movement dia macam mana. Okay, macam contoh dekat saham. Saya faham dekat saham. Kebanyakan trader dia masuk RM10,000. RM10,000 tu tak akan wipe. Okay, kalau dia masuk cash market. Dia masuk cash market pula. Dia masuk cash. Okay. Bila dia masuk cash ke dalam, tak akan habislah semua. Paling teruk pun mungkin still ada tinggal seribu ke okay, ataupun company delisted ke. Okey, tapi still dapat semula duit tu. Okey. Tapi untuk CPO ni, sehari je macam contoh movement hari ni, dia boleh cecah sampai 60. Okey. Daripada 60, kalau kita tak cut loss, okey, dia jatuh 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 sampai berapa harga paling lowest tadi? 00 lah. Saya ambil 00 eh. 38 3900. Daripada harga 4000 dia 3 3960, dia jatuh sampai 3900. 60 tick. 60 tick tu boleh kata adalah harga dia kalau kita loss rm setengah sekejap je. Memang sangat sekejap. Okay. Jadi kita kena tengok dulu. Sama ada tuan sebelum masuk tu tuan buat paper, paper trading dahululah. Ini nasihat saya. Lepas tuan buat paper trading, tuan tengok. Tuan dapat minimize loss tak? Ataupun dapat minimize loss dan maximize loss. Okay. Kalau tuan dapat berjaya buat benda tu, okay. Ha. ah, yeah. ya itu masa dia untuk tuan masuk. Katakan lagi satu ya tuan. Tuan Rifiki, Katakan tuan ada RM10,000 dekat dalam akaun tu. Okay? Mungkin tuan boleh keluarkan sedikit portion, separuh. Ataupun tuan boleh keluarkan roughly dalam 30% daripada akaun saham tu untuk test di dalam futures market. Okay? So sama ada jalan ataupun tak. Kalau tak jalan, tak boleh buat apa lah. Mungkin CPO ni tak berapa sesuai dengan jiwa kita. Jadi kita masukkan dekat dalam, kita maintain je dalam saham. Okay? Okey soalan seterusnya, Ah, uh, boleh ke Tuan Lami bagi pencerahan sikit tentang uh, perbezaan nilai margin? Okey Tuan Zakaria, okey apa perbezaan nilai margin? Okey nilai margin ni sebenarnya macam yang last kan, last slide saya tu boleh kata kita bagi kelonggaran sedikit. Macam contoh, kita deposit dekat Bursa Malaysia nak masuk satu lot CPO, sepatutnya kena ada RM9,000. Philip, bayar dekat Bursa Malaysia RM9,000. Tapi kita bagi kelonggaran lah dekat klien. Sebab ada klien ni dia nak masuk CPO tapi intraday je. Masuk keluar, masuk keluar. Case scalper. Jadi apa dia buat? Dia pun... Apa dia buat pula? Apa yang Philip buat, orang bagi kelonggaran sedikit. Tapi syarat kena intraday saja. Hari ni masuk, hari ni kena keluar. Okay. Bila Kalau klien okay, dia nak buat intraday saja. Jadi Philip akan bagilah satu form untuk klien sign. So lepas tuan sign, Ya, so maksud dia tuan kena follow lah intraday. Hari ni masuk hari ni kena keluar. Okey. Jadi kalau tuan overnight, selalunya kita akan suspend lah um, benefit benefit yang tuan dapat tu, okey? jadi mungkin mungkin ada beza 1300 tadi, ada beza 2000. So selalunya margin ni based on percentage. Okey, so klien dia akan pilih apa percentage yang dia nak. Okey, dia akan tengok. Selalunya kita bagi low quarter margin unless kalau klien memang ada certain amount yang dia masuk. Okay, lebih daripada ada berapa puluh ribu. So, kita akan bagi kelonggaran sampai 15%. InsyaAllah. Okay, untuk FCPO Contract Month, uh, yang manakah patut Encik Fazrin Wahab pilih untuk trade for beginner? Okay, Encik Fazrin. Untuk CPO, selalunya kita akan masuk kontrak bulan ketiga. Okay, contoh dia, bulan ketiga sekarang ni, sekarang ni bulan apa? Bulan March, April dengan Mei. Okay, sepatutnya untuk untuk bulan ni kita masuk bulan Mei Tetapi ingat je Spot month Bulan pertama bulan spot month Spot month Second month dengan third month Okay So third month bulan Mei Apabila masuk Masuk je Ataupun dia dah lepas 15 hari bulan Contoh sekarang ni 8 hari bulan Hari ni 17 kan So 17 spot month dah tak ada Jadi bulan yang ketiga adalah Adalah bulan Jun Jadi kita akan masuk dekat Jun je Kenapa kita kena masuk dekat bulan Jun? Sebab volume tertumpu dekat bulan yang ketiga dan kita akan masuk dekat bulan yang banyak volume. Kita tak akan sesekali masuk dekat bulan yang tak ada volume. Okay? Takut nanti kalau kita masuk spotman nak tak nak kita kena ambil lah minyak mentah sawit tu. Okay. Okay. Uh, soalan seterusnya daripada Encik Ahmad Nazri. FSPO ada uh, adakah dalam bentuk mini ataupun micro? Okay, untuk CPO saya pernah tanya dahulu dekat Product Development Tuan perusahaan Malaysia, saya tak ingat siapa nama dia, dia, dia dah, dah, dah retire dah Kita tanya kenapa tak buat mini produk untuk CPO sebab Contoh dia macam US kita ada mini, kita ada mini soya bean Mini soya bean, lepas tu kita ada dekat US ni lah Ada soya bean yang big soya bean So cuba buat untuk produk yang satu tu. Tapi dia kata mungkin demand tak ada lagi. Kalau tak ada demand, dia orang takkan buat. Okay, ini yang dia bagi tahu. So kalau ada demand, insya Allah baru dia orang akan buat. Okay, mungkin disebabkan demand lah. So semua kena buka akaun nanti lah. Ha, lepas tu kita cuba push lagu raw ya. Eh. Okay, soalan seterusnya daripada Encik Muhammad Muzaffar. Macam mana FCBO boleh buat duit sedangkan chart uh, dalam chart downtrend. Mm -hmm. so, saya kurang faham dalam SPO. So beliau ni merupakan newbie. <laughs> Okay, Tuan Muzaffar dia macam ni. Dekat CPO ni, kita boleh buat short selling. Maksud dia bila kita jangka harga akan jatuh, kita sell dulu. Baru kita buy kemudian. Okay. So, maksud dia kita boleh buat dua-dua arah lah. Kalau kita expect dia akan naik, katakan banjir dekat pantai timur lah. Eh. Ataupun banjir dekat Sabah ataupun Sarawak. Okay. So, selalunya bila banjir berlaku, dia akan kurangkan production untuk CPO. Okay. Ini kalau fikir logik lah. Dia kurangkan produk untuk CPO. So, apa akan berlaku? Harga akan naik lah masa tu. Okay, so kita pun akan masuk buy. Tapi tiba-tiba ada keluar satu news pula. Dia kata ada lambakan uh, buah sawit. Ada lambakan buah sawit. Lepas tu buah ni pun lepas dah dah buat biodiesel stick ada lagi. Mungkin dalam 30% dia kata. So apa nak buat dengan produk ni? Produk untuk sawit ni dia cepat rosak. Mudah rosak. Okay. Ha, jadi apa dia buat? Dia pergi lah masuk sell. Dia sell dekat atas. Dia buy kemudian dekat bawah. Okay. Maksudnya kita boleh masuk dua-dua arah. Okey, terima kasih Cik Lami. Okey, soalan seterusnya daripada Cik Muhammad Zakaria. Platform manakah yang mempunyai counter FCBO secara live? Adakah PCSB mempunyai platform untuk buat technical analysis? Okey, tuan tuan Zakaria. Okey, tuan Zakaria, macam ni. Philip dia ada tiga jenis platform, okey. So platform ni pun selalunya kita akan bahagi based on based on trader lah. Mana trader yang banyak volume. Okay, high volume trader, kita akan bagi J trader. Okay, J trader memang tak ada chatting. Live chatting memang tak ada. Tapi live data semua ada. Okay. Itu untuk trader yang nak tekan order laju. Scalper yang sekali tekan order 10 ke 20 lot. Okay. Local participant lah. Right. Lepas tu kita ada trader yang macam yang saya bagi tahu tadi. Trader ni adalah trader yang yang busy lah dia kata tapi dia dia masuk juga ha, tapi dia gunakan order yang saya bagi tahu order advance dia masuk bracket order lepas tu dia masuk OCO order okey dia ada masa untuk tengok tapi dia boleh buat kajian pada waktu malam je okey jadi kita akan advise lain supaya gunakan CQG CQG ada chatting ke dalam boleh lukis okey ha, boleh lukis-lukislah chatting dekat dalam lepas tu boleh cubalah boleh tengok tapi of course tiap platform ni ada charges dia lah Right? Lepas tu last kali kita ada Nova, Philip Nova. Okay, so Philip Nova ni boleh kata untuk beginner, tuan boleh cuba dulu. Kalau katakan tuan buka account features dengan Philip Capital, tuan boleh cuba. Tengok platform untuk Nova ni macam mana. Ada chatting dekat dalam, semua ada. Cuma order advance dia tu tak tak ada lah. Dia hanya order basic je. Live, eh live pula. Dia ada market, ada stop limit. Apa-apa ya, order yang daripada Bursa Malaysia memang ada dekat dalam. Okay? Ha, jadi mungkin tuan boleh cuba Dua platform ni Nova ada lalu Kalau tuan rasa Nova tak berapa sesuai dengan jiwa Mungkin tuan boleh switch ke CQG ha, Mungkin CQG dia lebih advance lah okay. okay Soalan seterusnya Daripada Encik Muhammad Muzaffar Adakah FCPO sesuai Untuk golongan yang bekerja Sebab tengok trend FCPO ni Loss and profit ni sekejap saja. So sempat ke tak Untuk yang bekerja Monitor trend FCPO ni Okay, Tuan Muzafa dia macam ni. Untuk produk CPO ni, kita ada roughly dalam dua eh. Saya anggap dua jenis trader saja. So, trader yang pertama adalah trader scalper. So, trader kedua adalah trader swing. So, swing trader, dia lukis siap-siap malam, buat analisa tengah malam. Lepas dia buat, dia nampak entry point dia. Lepas so, tu stop loss dia, dia dah jumpa. PP dah jumpa, Lepas tu dia punya TP yang kedua pun dah jumpa. Okay. So apa dia buat, dia akan masuk dah dalam sistem. Masuk dalam sistem, dia tinggal dia order tu. Okay. Lepas tu, trader yang kedua scalper. Kalau scalper ni saya percaya untuk trader yang bukan bekerja. So kalau trader tu hanya trader yang masuk order based on masuk buy, sell. Uh, lepas tu dia tinggal order. So lebih lebih sesuai Uh, lebih sesuai ni lah masuk order yang macam saya cakap tadi Order yang kedua Jadi kalau kalau contoh dia tuan memang sibuk bekerja Memang tak ada masa tengok Saya sarankan tuan jadilah trader swing Jangan jadi trader ni Jadi trader scalper Sebab nanti takut tengah driving ke Ataupun tengah meeting Macam saya ada klien tengah meeting Jangan call dulu dia kata Tapi minta tolong masuk order Dia whatsapp saya siap, -siap lah harga okay, Boleh tak ada masalah okay, Kita boleh bantu So tengok Tengok macam mana tuan Ha, sebab harga turun naik memang standard tuan. Ada masa di CPO trending memang trending je. Tapi apabila dia flat macam keadaan sekarang ni lah. Dia jatuh gap down lepas tu flat agak lama. Okay. Ha, so terpulang pada tuan. Kalau tuan nak jadi scalper memang kena ada masa lah untuk tengok depan komputer. Tapi kalau tak ada masa. Ha, jadi apa yang tuan perlu buat. Memang kena masuk swing saja. Okay. Boleh. Memang boleh buat. Saya ada klien eh, yang daripada 2013 saya kenal. Hingga ke hari ni. Dia sehari dia ambil dua ratus setengah aja. Kalau dia loss dua ratus setengah dia stop. Kalau dia dapat lebih katakan dia target dua ratus setengah sehari. Okay. Lepas tu dia masuk trading dia dapat tujuh ratus setengah. Tiga kali ganda lah. So apa dia buat? Dia masuk hari Senin kan. So Selasa Rabu tak payah masuk. Kamis aku masuk semula dia. Ini, ini dia dia, bagi tahu saya lah. Ha, ini cara dia masuk trading dan alhamdulillah almost sepuluh tahun sampai sekarang dia masih survive lagi. Okay. Ha. Okey, apakah perbezaan antara mini dan original? Mini dan original, apa perbezaan dia? Okey, apa perbezaan dia? Kadang-kadang mini produk ni dia punya leverage tu agak kecil. Okey, tapi bila kita sebut big produk, dia punya leverage tu besar. Contoh dia saya bagi uh, soya, okey, soya bean dengan corn, okey, soya bean dengan corn satu tick 0.25, okey. 0.25 point leverage dia adalah sebanyak 12.5 dolar. Ah 12 dolar 50 cents lah. Okey tapi bila kita tengok mini corn dengan mini soya bean satu tick dia 0.0 0.0125 okey dan leverage dia adalah sebanyak 1.25 je. Okey mungkin tuan boleh cuba produk yang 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 less Less apa kita panggil Less volatility Eh tak juga Benda tu volatile juga eh Mungkin tuan boleh cuba Masuk dekat produk Yang selain daripada Busa Malaysia uh, Untuk starting Untuk testing benda tu Sama ada sesuai ataupun tak Okay Nah ini contoh sajalah Tapi Disebabkan CPO pun Kita bagi margin murah So apa kata test je Dekat CPO Boleh je Tapi sebelum tekan order tu Kena tanya dululah dealer Okay so dealer akan guide Alright Kena tahu entry point mana Exit point pun Kena tahu dekat mana Okay tuan Okey, berapakah kos jual beli untuk SPO? Okey, kos untuk jual beli CPO dia lebih kurang sama je, satu tick untuk break even. Katakan kita buy CPO 4000, okey dia dah naik 4100, kita confident ni market akan naik lagi. Okey. Lepas tu tiba-tiba dia jatuh. Lepas tu kita pun trailing. Kita daripada kita buy tadi 4000, kita letak kita punya stop loss dekat 4001 ataupun trailing stop lah. Jadi kita dah kena Katakan dia naik Lepas tu dia jatuh semula Dia sentuh lah 4,001 So satu tick je okay. In and out satu tick Roughly lebih kurang macam tu lah Semua broker pun sama juga Okay Okay uh, soalan seterusnya um, um, uh, Macam mana kita orang Nak prefer untuk trade FCPO Compare dengan uh, stock Mana satu yang akan bagi Better investment return Okay, untuk bagi better investment return ni Kita susah sikit nak cakap Okay, untuk stock Okay, kita kena tengok dulu produk tu macam mana Masa saya belajar dulu Saya belajar ni eh Apa nama dia? Degree lah BBA Finance okay. Bachelor Business Admin Finance Masa kita belajar Lecturer saya memang kaki saham Dia kata, oh saham Gila-gila lah dia kata kalau kita masuk Ini high risk lah Dia kata high risk Lepas tu high return Kalau kau nak low return Dia kata kau masuk dalam SB Dia kata Kita gelak ya lah Okay SB SB Ataupun masuk dekat fixed deposit Right Lepas tu Bila saya start bekerja Saya tengok Ish TPO lagi Ganas Movement dia Bila kita compare daripada Daripada saham Okay Saya tanya tuan lah Kalau saya pun Nak Nak tapis saham Dekat saham lah Bila kita sembang tentang saham eh, Saya nak tapis saham Eh makan masa. Serius memang makan masa sebab banyak sangat produk. Tapi kalau bagi saya dekat CPO satu je produk saya saya nak saya nak analyze lepas tu saya nak masuk trading. Okey. Jadi kalau tuan nak dapatkan return yang banyak, kos CPO return lebih banyak. Okey, memang cepat. Rugi pun cepat. High risk high return. Kalau dekat saham macam saya bagi tahu tadi lah masuk 10000 tak mungkin 10000 tu akan lesap dan klien akan berhutang kalau main cash sajalah Okay, cash account. Ha, tapi kalau masuk main apa nama, main limit ataupun kontra, kalau tak cukup, memang boleh jadi out loss. Ha, so, terpulang. Tengok pada klien. Apa yang dia nak masuk. Macam CPO tadi, value RM100,000. Tapi busa set RM10,000 je. 10% je daripada harga sebenar untuk klien masuk trading. Tapi kalau dekat saham, masuk RM10,000, ada setengah broker bagi sampai dua kali ganda limit. Masuk 10 dapat 20 ribu. Ada yang masuk 10 ribu dapat 30 ribu. Okay. Ha, so, kena tengok lah macam mana. Lebih kurang sama juga. Okay dia sama je. Tapi bagi saya yang high risk adalah features. High return features juga. Okay. Okay, soalan seterusnya. Macam mana kita nak gunakan uh, spread trading strategy dalam FPO? Okay, spread trading strategy insyaAllah kita akan uh, kita akan explain kemudian. Okay. Ha, nanti kita akan explain kemudian. Ha, pasal kalau spread tu dia panjang sedikit kalau nak explain. Kalau nak masuk spread pun sama je. Nak masuk buy dengan sell. Tapi beza dia kita masuk dua kontrak. Serentak. Ha, katakan kita nak buy spread. Maksudnya kita buy Niamat. Kita sell Faman. Kalau kita sell spread. Kita sell Niamat. Kita buy Faman. Ha, ini panjang sikit lah kalau explanation. Ha, kalau kita nak explain tentang benda ni. Okay. So insyaAllah mungkin tuan boleh follow saya. dekat Dekat dalam telegram. Nanti kita akan kita akan explain sedikit lah uh, tentang tentang spread trading. Okay? Okay, uh, technical indicator manakah yang paling yang paling common lah eh, digunakan di SVO trading Saya pada moving average? Moving average. Eh? Susah nak cakap. Tapi salah satu tips dia yang saya boleh bagi tahu mungkin boleh cuba RSI lah. Uh, relative strength index. Boleh cuba dekat RSI. Boleh cuba. Okay. Ada pun boleh kata dia bagus sebab dia lebih kepada swing. Ingat je. Ini kalau saya sembang tentang teknikal panjang lagi. Eh. Hmm. Um, kalau market trending, pakai RSI. Kalau market tengah flat, pakailah stokastik. Okay? Itu je. Dia punya dia punya, dia punya, trik lah yang saya boleh bagi tahu. Okay, boleh ke Encik Lami tunjukkan sampel macam mana kita nak buat FCPO valuation? FCPO Apa yang kita kena tengok and kita kena determine untuk nak tahu FPO ni bagus untuk beli ataupun jual. Oh, okay. Macam mana kita nak cakap? Okay, jomlah saya tengok. Saya buka chatting sekejap eh. Boleh, ini boleh, ini kena boleh. tengok chatting. Ini soalan khas daripada saya. Ha, nah, ya. ini soalan khas lah. Okay, <laughs> so kita akan tengok chatting. Um, sekejap eh. Mana chatting saya? Tak buka-buka lagi. Okay, chatting. Ah, chatting saya saya akan tengok produk CPO. Ni ini nama ni ignore eh. Ini nama partner saya lah yang kita bekerja sama-sama. Okay. eh, senang je. Okay, nampak jam senang kan. Okay. Macam ni lah. Sebab saya harmonic practitioner. So bila saya guna harmonic trading, saya nampak lah entry point saya dekat mana. Saya sell dekat sini, saya buy dekat sini. Okay, saya buy dekat sini, saya sell dekat sini. Ini eh, saya bagi tahu, start daripada bulan bulan Ogos sampai bulan Disember, tapu habis kami dapat. Okay. Tak ada tipu punya. Last bulan Februari kita dapat 200 stick. Eh. Semua klien. Nah, itu yang berani lah. Hol. Yang tak berani. Hol memang tak dapat lah. Okay. Dia sama je tuan. Kalau tuan nampak dekat dalam ni. Yang latest masa kita cari sell tu saya ada nampak ada satu chart pattern. Saya bukan, saya tak terror tentang elite wave. Tapi saya pakai ini benda saya panggil sebagai rising wedge. So nampak rising wedge. Dia pecah je. Masa dia pecah, kita tak masuk dulu. Komoditi, komoditi dia bukan ni. Dia bukan straight forward. Jatuh lepas tu continue down. Tak ada. Komoditi down macam ni. Dia akan naik semula sentuh. Jadi daripada previous support become resistant, baru dia akan jatuh. Masa masuk dekat sini, semua give up. Okay, masuk-masuk-masuk. Aduh, jatuh. Dah okey dah ni. Tiba-tiba naik semula. Semua give up. Last-last in the end. Market jadi. Pub jatuh sampai level bawah. Untuk bulan-bulan lepas. Banyak kali inilah. View yang kita masuk sell. Banyak kali tak jadi. Macam sini kita sell. Okay, makan stop loss. Sell lagi satu kali. Naik, makan stop loss. Tak ada cinta lah. Memang kena lah stop loss. Jadi ini cara saya anticipate. Kalau saya gunakan harmonik. Memang banyak. Ini saya panggil binatang lah. Ha, banyak jenis binatang yang saya pakai dekat dalam eh. Ha, mana kita target buy, kita target sell, semua ada dekat dalam. Okay. Ha, kalau macam yang latest ni, saya bagi dekat klien saya semua saya cari buy tau. Ni. Daripada, jadi sejak Azali lah. Daripada 15 hari bulan, Rabu. Jadi, naik. Okay, jatuh. Sentuh lagi entry point, naik. Sentuh lagi entry point. Lepas tu dia, dia jatuh lah. Dia So, kita tengok hari Senin macam mana. Sama ada dia boleh naik ataupun tak. Jadi, saya pun cakap dengan klien. Ah, ini Korang tunggu je saya cakap. Korang tunggu. Kenapa? Sebab nanti akan keluar news lah ni. News apa? Ini kaki news lah. Dulu 10-12 tahun yang lepas saya memang kaki news. Sekarang mana ada ni. Pakai news. Tak boleh percaya news tu. Nanti masa puasa ni. Minggu depan kan puasa. Dia akan keluar lah satu news. Dia beritahu. Oh. import. Dia dia banyak. Pakistan dengan Middle East akan start import minyak. Minyak sawit dekat Malaysia. So sebab pula harga CPO naik. Tetap percaya benda tu lagging. Okay, kita kita target siap-siap. Saya nampak lah market boleh naik. So, saya akan masuk buy dulu. Okay. Macam ni contoh dia kita anticipate. Ini lima minit. Ha. Ini ini cerita benar. Ini ini cerita benar. Ha. Masa tu saya bagi dekat klien. Ada klien saya dapat masa tu. Masa ni kita sell dekat level sini. Saya 4053. Ha, ah, tengok saya ingat nombor. Ha. Tak tipu punya. Ini lima minit je kita bagi. Eh. Lepas tu saya bagi dekat klien. Ha, ah, TP1 kau ambil dekat sini. Dia kata. Ramai lah klien saya ramai dekat dalam tu. So kita bagilah TP1 dekat level sini. TP2 dekat level sini. Okay. Jadi nak dijadikan cerita. Masa tu market macam ni lah. Kita masuk sell. Stop loss saya memang halus lah. Eh. Sell 53. Stop loss 64. Memang sangat halus. Okay. Kita tengok lah. Entry kena masa tu. Okay lah. Gila buat kopi. Makan kopi. Dia main-main dulu. Lepas tu dia jatuh. Oh, okay. Adalah sikit profit kan. Ha, lepas tu tengok. Dia terus junam. Oh, dia, dia, tak junam, dia naik dulu. Ha, memang kurang ajar CPO ni. Okay, dia bagi kurang ajar lah. Kurang, hmm. kurang, ajar, dia banyak game kita lah. Lepas tu dia tak kena pula entry. Yang masuk awal-awal dia dapat. Yang masuk kemudian tak dapat. Sebab nasil 4053. Highest masa tu 51 je. So tak boleh buat apa-apa lah. Next, kita cari lagi. Okay. Jatuh, jatuh. Dia jatuh ni. Pap. Lepas tu, sebelum market close, dia makan TP. Okay. Lepas tu, second session, mak Ai cakap. Memang dia tukar bulan. Tapi masa tu kita masih masuk FCPO bulan Mei. Okey, kita masuk CPO bulan Mei. Sama je. Saya bagi tahu klien hari tu, sell dia 4053 masa tu. Cantik ah ni, sama je. Okey. Walaupun dia tukar bulan, tapi masa opening ada satu klien dapat tau. Satu satu klien ni lah dapat jap. Saya lukis dulu. Ha, ini single man. Lepas tu saya baru perasan, eh aku bagi bulan Mei pula dekat budak-budak, lupa pula bagi tahun ni. Suruh apa? Suruh switch pergi bulan Jan masa tu. Sama je 4053 sel. Okey, TP pertama kita ambil masa tu dekat sini. Ni. Okay. 4020. Okeylah, ada lah sikit. 30 tik, 700 setengah siapa nak bagi kan? Lepas tu second session, ambil mu. Nampak? Dia jatuh terus ke level bawah. Kalau saya sell dekat sini, sebab gap down. Gap down opening dekat sini. Saya dapat 70 point. 70 point darab 25 berapa eh? 70 point. Ha, 1,750. Ya, Pak. Bayar komisen satu tick je. Ya? Takkan miskin lah bagi tahu klien. Pasal komisen tak payah fikir. Tapi kita fikir tentang servis. Sama ada orang ni boleh guide korang ataupun tak. Kita akan cari servis. Okay. Ha, ini ini contoh dia lah tuan. Eh, saya share screen kan? Oh, itulah. Takut nanti sembang-sembang tak share screen pula. Boleh ya, <laughs> tuan? Okay. Alright, soalan terakhir uh, untuk Encik Lami. So, apakah listed option yang uh, syariah compliant? Okay, untuk option sebenarnya dalam guideline uh, syariah advisory council daripada security commission, dia tak tak bagi tahu yang option untuk futures ni syariah compliance. Okey. Nanti saya akan cuba share, saya akan bagi lah tentang apa nama tentang guideline. Uh, guideline SEC. Uh, apa SEC ni apa? Syariah Advisory lah SEC. Uh, syariah Advisory Council yang bagi tahu sama ada produk tu syariah ataupun tidak. Okey. Uh, sebab ada ada reason dia. Saya pun lupa kenapa. Sebab lagi satu option tak ada volume dekat Malaysia ni. Jadi kita pun tak berapa fokus sangat. Kalau option yang paling banyak volume sebenarnya dekat Korea. Semua company masuk option. Mereka pandai lah. Ini option lebih elok. Kita bayar premium je. Okey, kalau harga naik, dapatlah untung Berlipat kali ganda. Tapi kalau harga jatuh, kita dapat kita tak rugi banyak. Kita serugi rugi premium je. Okay? Nah, memang bagus kalau dapat main option. Tapi itulah option dekat Malaysia ni volume tak banyak. Kalau dekat Korea memang banyak. Number one eh. Market untuk option ni dekat Korea lah number one. Okay. Okey, terima kasih Cik Lami di atas sudi menjawab semua soalan yang diberikan. Alright. Hmm. Okay, saya juga nak cakap terima kasih kepada semua kita punya partisipan pada hari ini. Alright, kita...